Festival Kelantan Art and Culture Anjuran Kerajaan Negeri Kelantan bersama Pusat Penerangan Pelancongan Negeri Kelantan TIC serta Majlis Perbandaran Kota Baru MPKB BRI telah berlangsung di pekarangan Stadium Sultan Mohamed IV pada 22 Mac hingga 24 Mac yang lalu. Meja Anisan berucap ketika merasmikan festival berkata, pelbagai pengisian program sepanjang festival adalah bertujuan mengangkat kebudayaan dan keunikan negeri Kelantan sebagai sebuah negeri di pantai timur serta menuju objektif yang ingin dicapai kerajaan negeri iaitu sifar kemiskinan tegar. Hadirin hadirat sekalian, dalam pelan strategik Kelantan melangkah ke hadapan, keberkatan, kemakmuran dan kebajikan 2016-2025, pihak kerajaan negeri telah meletakkan fokus membangun Kelantan melalui tiga tonggak utama iaitu keberkatan, kemakmuran dan kebajikan selari dengan dasar membangun bersama Islam. Kita akan bekerjasama secara sistematik dan kompetitif dengan semua jabatan dan agensi-agensi negeri dan juga persekutuan dalam mencapai misi tersebut. Program pada malam ini juga termasuk di bawah tonggak kemakmuran, yang mana salah satu objektif yang kita capai ialah ke arah sifar miskin tegar. Kerajaan negeri berusaha mewujudkan peluang-peluang pekerjaan dalam industri kebudayaan dan kesenian supaya boleh merancakkan lagi aktiviti pelancongan negeri ini. Justru program melestarikan budaya dan warisan negeri Kelantan akan terus diperhebat sejajar dengan peredaran zaman. Beberapa penjenamaan semula perlu dibuat untuk aktiviti kebudayaan yang sedia ada agar lebih mesra dengan golongan pelbagai usia dan berlainan bangsa. Paling utama, keindahan kesenian dan penghayatan budaya ini seharusnya membawa manusia mengenal penciptanya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Festival tersebut yang berlangsung selama 3 hari itu telah menarik minat pengunjung untuk mengenali warisan dan kebudayaan negeri Kelantan. Selain itu, persembahan kebudayaan seperti dikir barat, gendang Cina, ketuk serta silat tari antara acara kebudayaan yang diadakan untuk pengunjung di festival tersebut. Pertandingan unik melibatkan haiwan peliharaan iaitu seni kecantikan suara burung murai batu dan candik menarik perhatian sebahagian besar pengunjung. Wakil Persatuan Murai Batu Kelantan, Tuan Pacak Hitam berkata, anjuran pertandingan sebegini sememangnya unik menjadi perhatian pengunjung dari luar negeri. Rata lebih elok lah untuk tarikan orang luar. Ini pun ada daripada Kuala Lumpur, daripada Johor dan daripada Penang, daripada Kedah, daripada utara. So, sikit sebanyak tu ada tarikan lah daripada orang luar. Untuk tarikan-tarikan orang muda tu sangat bagus dan berkesan sekali. Diharap pada tahun-tahun akan datang, anjuran sebegini digalakkanlah di negeri Kelantan, insyaAllah. Memang saya ingin, patut lagi satu, tradisi main burung ni memang tradisi kata lah. Daripada, boleh main belakang lah, perikat bawah kau, perikat remaja kau, dewasa kau boleh belakang. Tak ada masalah lah dari segi nak main burung pun ke apa, setakat tu hari ni. Terdahulu, permainan tradisional seperti dam aji, kerem, congkak serta gasing terbang turut diadakan sepanjang festival tersebut.